Indonesia baru saja melewati gelombang demonstrasi besar yang menyisakan pekerjaan rumah yang tidak ringan. Menata stabilitas politik, merajut kembali persatuan, serta memulihkan kepercayaan publik. Namun, di tengah proses pemulihan itu, Parlemen Malaysia justru mengangkat isu perbatasan. Bahkan muncul pernyataan yang menyinggung penggunaan nama Ambalat dan mendorong istilah Laut Sulawesi sebagai gantinya. Karena diplomasi yang bijak adalah diplomasi yang memahami situasi psikologis bangsa lain. Karena sejatinya membicarakan perbatasan tidak hanya soal garis di peta, melainkan juga soal hubungan antara bangsa yang membutuhkan rasa saling percaya, saling menghormati, dan empati terhadap kondisi masing-masing. Ini seolah-olah mencari kesempatan dalam kesempitan. Indonesia boleh saja tengah berbenah, tapi bukan berarti lemah. Kedaulatan tetaplah harga mati, dan sejarah tidak bisa diganti dengan sekedar permainan kata. Datuk Speaker, yang berhormat Senator Datuk Edward Linggu Bukut, yang menyentuh mengenai peranan dan penglibatan Kerajaan Sabah dalam rundingan berkaitan Laut Sulawesi. Saya ingin menarik perhatian Dewan Yang Mulia kepada rujukan kawasan ambang batas laut atau Ambalat yang digunakan oleh pihak Indonesia. Tuntutan Indonesia meliputi sebahagian Laut Sulawesi termasuk Blok ND6 dan ND7. Malaysia berpendirian bahawa Blok ND6 dan ND7 terletak dalam kawasan kedaulatan Malaysia dan hak kedaulatan negara berdasarkan kepada undang-undang antarabangsa. Hal ini diabsahkan lagi dengan keputusan Mahkamah Keadilan Antarabangsa ICJ pada tahun 2002. Oleh demikian, rujukan yang lebih tepat kepada kawasan berkenaan yang perlu digunakan selaras dengan pendirian Malaysia adalah Laut Sulawesi dan bukannya Ambalat. Datuk Dipertua, Kerajaan Persekutuan amat menghargai keterbukaan dan sokongan Kerajaan Sabah yang diberikan selama ini. Untuk makluman Dewan Yang Mulia ini, dalam menyelesaikan isu persepadanan maritim, negara-negara penuntut sentiasa memikirkan penyelesaian yang boleh memanfaatkan kedua-dua negara. Berhubung dengan kenyataan kedua-dua pemimpin negara berkenaan dengan keberangkalian cadangan pembangunan bersama atau dengan izin Joint Development di Laut Sulawesi, ia juga merupakan antara cetusan idea awal. Kedua-dua pemimpin mencuba untuk mencari penyelesaian terbaik bagi kedua-dua negara. Namun begitu, saya tekankan di sini bahawa perkara tersebut adalah masih di peringkat pertimbangan awal bagi meneroka keberangkalian kerjasama tersebut dan sememangnya belum dapat apa-apa perkara dimuktamadkan lagi. Kerajaan Persekutuan melalui Kementerian Luar Negeri sentiasa bekerjasama rapat dengan pemegang-pemegang taruh yang berkaitan berhubung dengan perkara persepadanan maritim Malaysia. Usaha ini dilakukan dengan pendekatan yang izin Whole of Government dan penuh komitmen dalam melaksanakan rundingan dengan negara-negara jiran bagi mencari penyelesaian yang dapat dipersetujui oleh kedua-dua pihak. Justru dalam menyelesaikan isu persepadanan maritim Malaysia dan Indonesia, Kerajaan Persekutuan sentiasa bekerjasama rapat dengan Kerajaan Sabah dalam proses rundingan dan perbincangan tersebut. Wakil Kerajaan Sabah turut dilibatkan dalam mesyuarat berkaitan serta rundingan teknikal persepadanan maritim di antara Malaysia dan Indonesia. Terkini, rundingan teknikal berkaitan telah dihoskan oleh pihak Indonesia, menunjukkan bahawa Kerajaan Persekutuan sentiasa mengambil serius pandangan dan pendirian Kerajaan Sabah dalam membuat apa-apa keputusan. Dalam hal ini, Kerajaan sentiasa membuat penilaian terperinci dan menyeluruh berhubung sebarang cadangan penyelesaian termasuklah kerjasama ekonomi dalam mencari keputusan yang saling memberi manfaat kepada kedua-dua pihak. Jadi Pertua, boleh rumuskan dah lebih daripada 20 minit. Saya bagi masa saya 5 minit, boleh? Boleh. Okey, terima kasih Datuk Speaker. Perlu ditegaskan, penyebutan Ambalat bukan sekedar nama. Ia adalah simbol kedaulatan hasil dari proses diplomatik dan teknis yang panjang, serta bagian dari penegasan klaim wilayah yang sah
Karena itu, setiap perubahan terminologi yang dilakukan pihak lain tidak bisa dianggap sepele. Sebab kata-kata dalam diplomasi bukan hanya bahasa, tetapi juga memiliki bobot politik dan implikasi hukum dalam negosiasi perbatasan. Apakah pantas isu sepenting ini dibicarakan di saat Indonesia masih sibuk mengobati lukanya sendiri pasca demo? Diplomasi yang berkelas semestinya memahami sensitivitas waktu dan tidak memunculkan kesan menekan ketika tetangganya sedang dalam situasi rapuh. Ambalat adalah catatan sejarah. Ia bukan sekedar koordinat di peta, melainkan simbol kehormatan yang harus dijaga. Mengutak-atik istilah hanya akan menambah ketegangan dan bisa mencederai hubungan baik yang seharusnya dibangun dengan saling menghormati. Sampai di sini, with Elka, temani waktu Anda. Terima kasih dan sampai jumpa lagi di video berikutnya.